cerita bulanan Kementerian Komunikasi dan Digital ke arah dekad keemasan digital. Sepanjang Januari lalu, terdapat 6 inisiatif utama telah diberi tumpuan. Saksikan rangkuman 6 tumpuan berkenaan. Pertama, harga internet telah diturunkan. Menerusinya pada Disember 2022, KKD telah melancarkan pelan data perpaduan untuk golongan rentan dengan harga RM5 sebulan. Dan pada Januari, KKD telah memulakan perbincangan dengan TM dan syarikat telekomunikasi lain sekaligus menyaksikan harga jalur lebar tetap berjaya dikurangkan 22%. Kedua, ke arah internet lebih laju dan capaian pula, KKD telah mengadakan perbincangan mendalam dengan dua penyedia perkhidmatan internet satelit terkemuka iaitu Starlink yang dimiliki SpaceX dan Myasat. Perbincangan bagi mendapatkan internet lebih laju dan lebih capaian terutama di kawasan pedalaman. Ketiga, usaha menyekat penipuan dalam talian atau scam. KKD bersama Pusat Pencegahan Jenayah Keuangan Nasional NFCC sedang memperkukuhkan operasi Pusat Respon Scam Kebangsaan NSRC. Begitu juga perbincangan dengan penyelia media sosial seperti Meta untuk memastikan media sosial tidak lagi jadi lubuk penipuan dalam talian. Keempat, isu pembocoran data peribadi. Untuk itu, perbincangan cadangan pindaan Akta Pelindungan Data Peribadi 2010 kurungan Akta 709 telah diadakan bagi mengetatkan lagi penguatkuasaan undang-undang. Kelima, laporan kepada rakyat diperkenalkan. Dua laporan telah diperkenalkan di bawah konsep rakyat adalah majikan iaitu laporan mingguan hasil kerja kerajaan perpaduan melalui apa berlaku minggu lepas dan laporan bulanan hasil kerja KKD melalui cerita bulanan. Akhir sekali, meneliti dasar penting industri kreatif melalui dasar industri kreatif negara dan dasar perfilman negara. Ia bagi mencari jalan penyelesaian terhadap isu yang dibangkitkan supaya industri kreatif negara setanding dengan negara maju.